Resume securing the container once the threat is stop securing the container. One friendly operator remains. No! Four remaining. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Thank you. Yeah, we're fusing both of us, yeah. We're fusing it, yeah, fusing it out. Alright, goodbye. Then you get better. Look at the pintu depan kau kan. Changing mark. What? Dekat hatch ada orang. Dekat bawah. Oh, hatch dekat kau, hatch dekat kau. Dia boleh bom kat dia. Tahu takut dekat tangga pula. Ni orang kau dulu. Dia dah pecahkan hatch lah. Dekat merah kasi tunggu kau. Dia pun lah, dia tengok dia masuk. Belah kat depan, kat depan, kat sini. Sebenarnya kat atas kan. Sekejap aku tengok dia, dia masuk ke depan. Dia udah shot. Lawa. Op 4 neutralized. Mission successful.